ni buah macang dan you all tengok ni sambil belajar saya tak tumbuk pasal apa nak cepat. Dan you all tengok eh, kalau you all nak potong buah macang sama ada nak buat kupas kulit, start pada kepala turun ke bawah. Awak yang tu pun nak kena ajak. You kena ajak pasal baru ni bila saya buat staff saya anak-anak darah, rupanya pakai tak tahu. Okey. Saya tengok dia potong tu, hoi jangan macam tu weh. Pasal apa bila you all potong buah especially. Depa potong me potong macam tu berbulu-bulu habis mangga, malu ke orang je. Okey, dia macam ni. Cara nak buat ialah bila you all dah buat macam ni macam potong dari kepala ke atas bawah. Baru kita punya buah tak berbulu. Ha, orang makan elok. Ha, macam tu. Tu mak saya ajak. Kena tahu kita potong-potong buah pun kita kena tahu, cik oi. Saya ingat semua orang tahu, kena ambil tahu. Ha, walaupun dia nanti di blenderkan nampak hancur macam tu, tetapi kalau kita potong berlanggar arus, dia tetap ber dia panggil apa, serabut kalau dia punya urat tu kan. Ha. Serabut serabai orang kata masak makan orang makan tu orang kata. Harap muka je. Mak saya tebak kata. Harap muka. Ha, kalau muka lawalah. Ha, boleh lah pejam mata. Ha, kalau tak. Itu. Ha, so kena tengok. Adik saya yang lelaki pun tahu buat benda ni. Nak mampu eh. Mak saya selalu kata apa. Ingat-ingat nah, anak-anak ni cermin dari mak bapak kita. Ha, cara masak makan tu dia tahu. Ha, mak macam mana dia di dapur. Ha, tu. Kalau ikan pergi tengok sahaja ikan saya macam mana. Mak saya nak mampu yang hampir bubuh. Tunggi terlanggang. Ha, so tengok tak. Lepas tu kita kena potong daripada atas ke bawah. Sekarang kita masuk dalam tu. Kita blender sekali. Stay tune nak tengok macam di Mekah dia. Assalamualaikum.